jungle. Ya, apa yang saya sedang buat ni adalah saya sedang training, ya, supaya saya akan greater be stronger daripada ombak eksklusif. Yes, yes. Awak ni tak pakai air tali pinggang. So, I want to be stronger. I pakai baju ni melayar, saya nak tumpah darah aku sampai terlondek sama ombak eksklusif.